Dia lalu lagi ke situ adik ni. Kena lalu serong lah Syed. Baik beli bandar. Tapi naik tadi. Oh okey. Gini lah maksudnya. Lepas tu tak buang. Wait. Dapat pergi sampah mana. Ada buka jalan. Nanti lah apa pun nak lalu. Jalan. And I think dia dah nak mula jalan lah. Tak jalan ikut kereta belakang. Okey, adik ikut belakang. Ikut betul. Jangan lebih tau. Jangan masuk dalam air banyak tau. Air sikit saja yang boleh. Oh, jangan pergi lagi. Relax. Okey, ikut belakang. Ha, jangan masuklah banyak sangat air. Nanti rosak. Okey, jalan. Boleh banyak macam tu boleh. Ha. Okay. Go. Oh. Orang nak jalan dulu. Tengok kat sini je. Duduklah. Okey. Go. Ha, macam tu. Okey, pandai. Tu dalam ah. Nakutkan juga. Kaki pun tak masuk. Yang ni bau yang macam mas cewen tu. Dia jangan dalam sangat dek. Naik balik ke kiri. Terus kiri je. Kanan pula dah. Nak berhenti. Yelah, nanti papa pergi. Okay. Ha, ikut sana. Bukan adik. Kereta tu je. Bukan adik. Jalan je. Okay, go. Ah, betul. Jangan konon-konon lah, straight je. Biar je. Sampai naik ke atas tu. Okay, boleh lah tu. Nak juga konon. Macam sini yang kepok. Sini tu. Okay, op. Op. Tak ada bawa apa tu ni. Macam bawa tali pula sarik-sarik. Macam tu je dik. Okey, straight je. Tak payah kau nak tengok sini. Okey, biar je lepas steering. Okey, tegak. Adik pergi duduk kat belakang pokok nyorok. Ha, lekat dah. Ayuh. Undur dulu. Tak tahu. Jalan payu. Aku jalan tadi. Bau pula dia kecil ah. Bau bimbek. Dia lucu ada lain. Kalau pasal dia tutup semua ni. Cik datang dari tepi ya. Oh, makanan dia lah ni kalau kira. Adik. Tunggu, kena naik ke ni.
sikit. Awal lah buah ni. Macam dia buat untuk musuh itu tu. Yang dia jatuh tu. Yang dia menunjuk tu lah yang kena. Macam ni. Dah lah paling slow. Oh, kalau konvoi yang paling slow kena depan kan. Depoi. Depoi. Dia luar nak pegang kok depoi. Bye bye. Hai dah datang. Sudah datang. Sudah dah. Kalau ikutkan kita kena lalu 7 kali dah untuk sama. 7 kali ya. Laju dik laju. Kita lambat rosak. Dia boleh ni. Lagi terlalu nak video. Ha. Ada kena juga dia payah-payah bantu dah tu. Okey, masuk. Okey, masuk. Nanti. Okey.